Selamat datang ke Eksplorasi Mistik. Di sini kita bukan sekadar mencari hantu. Kita mencari kebenaran. Kebenaran di sebalik setiap legenda yang diceritakan turun-temurun. Kebenaran di sebalik setiap misteri yang belum terungkai. Apa yang sebenarnya berlaku selepas napas kita yang terakhir? Dan apakah rahasia yang tersembunyi di dalam bayang-bayang yang gelap itu? Ini bukan sekadar hiburan seram. Ini adalah sebuah pengembaraan untuk mencari jawaban. Bersedialah untuk membuka minda Anda. Bersedialah untuk melihat dunia dari sudut yang tidak pernah Anda bayangkan sebelum ini. Saya jemput Anda untuk sertai saya dalam perjalanan ini. Jangan lupa subscribe dan tekan butang lonceng supaya Anda tidak terlepas setiap episode baru. Mari kita mulakan eksplorasi ini bersama-sama. Malam ini, kita tidak akan bercakap tentang kisah dongeng. Kita akan membongkar satu legenda sebenar yang telah menghantui sebuah bandaraya. Satu struktur konkret yang berdiri megah di atas bukit, tetapi di dalamnya hanya ada sejarah, dendam, dan entiti yang enggan pergi. Inilah kisah Villa Nabila. Villa Nabila, sebuah nama yang cukup untuk membuat bulu Roma meremang. Terletak di atas bukit, menghadap pemandangan laut yang memukau. Berjiran pula dengan kawasan perumahan elit. Villa Nabila, nama yang sering dikaitkan dengan berbagai kisah seram dan misteri yang tak terungkap. Ramai yang tak tahu, di sebalik reputasinya yang menakutkan, villa ini sebenarnya bermula dengan sebuah impian yang indah. Dibina pada awal tahun 1990, ia sepatutnya menjadi sebuah mahligai mewah, simbol kemegahan dan kejayaan pemiliknya. Setiap sudutnya direka dengan teliti, setiap ruangnya dirancang untuk keselesaan, tapi takdir berkata lain. Impian indah itu bertukar menjadi igawan ngeri. Sebuah tragedi telah menimpa, mengubah villa ini dari surga dunia menjadi sebuah tapak tinggalan yang menyimpan 1001 rahasia gelap. Apa sebenarnya yang berlaku di dalam dinding-dinding usang itu? Siapa sebenarnya pemilik Villa Nabila yang terkenal tuh? Ada banyak versi cerita, tapi dua nih yang paling populer dan selalu orang sebut-sebut. Versi pertama kata, villa tuh milik seorang ahli perniagaan Melayu yang kaya raya. Dia beli villa tuh sebagai hadiah untuk istri kesayangannya, Nabila. Tapi malangnya, bisnis dia jatuh merudum. Akhirnya, mereka terpaksa jual villa tuh dengan hati yang berat. Danger cerita, ada pertengkaran besar berlaku sebelum mereka tinggalkannya. Versi kedua pula, dan ini yang paling famous, menceritakan tentang sebuah keluarga kaya dari Eropa. Mereka ada seorang anak perempuan yang comel bernama Nabila. Versi kedua inilah yang membawa kita kepada tragedi sebenar. Kononnya, ibu bapa Nabila sendiri, dalam kerakusan mengejar harta, telah membunuh anak tunggal mereka. Mayatnya dikatakan ditanam di sekitar kawasan banglo tersebut. Ada juga versi lain yang mengatakan Nabila dibunuh oleh pembantu rumahnya karena dendam. Selepas itu, pembantu rumah itu pula membunuh diri di tempat yang sama. Sejak tragedi itu, banglo ini telah bertukar tangan beberapa kali. Setiap pemilik baru Cuba untuk tinggal di situ. Tetapi tiada seorang pun yang mampu bertahan lebih dari beberapa bulan. Mereka sering diganggu dengan kelibat seorang gadis kecil, berpakaian putih. Suara tangisan dan jeritan juga sering kedengaran pada waktu malam, membuatkan sesiapa sahaja tidak sanggup tinggal lebih lama. Kisah yang paling seram berlaku pada tahun ke-2013. Dikatakan sekumpulan remaja hilang lepas masuk ke villa. Nih, berita tersebar luas sampai polis pun terpaksa buat operasi besar-besaran. Mujur, mereka semua ditemui semula. Tapi keadaan mereka sangat menakutkan, trauma truk sampai tak nak bercerita langsung. Ada yang kata mereka diganggu makhluk halus,
Ada yang cakap mereka tersesat dalam struktur villa yang pelik tuh. Korang pernah dengar tak pasal aplikasi pencari Nabila? Aplikasi ini tengah viral gila sekarang. Kononnya boleh kesan roh bernama Nabila. Legendanya macam nih. Kalau korang pergi ke satu villa, terbiar nih tepat waktu tengah malam. Dan korang guna aplikasi pencari Nabila sambil keliling villa tuh. Ada chance korang boleh tangkap kelibat dia. Bunyi macam seram kan? Tapi yang lagi seram, cerita dari mulut ke mulut kata, Rama yang Kuba buat benda nih, bila balik rumah, di orang rasa tak sedap badan. Rasa macam ada benda ikut balik, macam ada penumpang yang tak diundang menumpang sekali. Ada yang dengar bunyi pelik-pelik, ada yang nampak kelibat kat hujung mata. So, persoalannya, berani ke korang nak coba aplikasi ini? Atau korang rasa ini semua cuma rekaan semata-mata? Banyak cerita yang kita dengar, tapi yang ini lain macam. Rama yang pernah beranikan diri masuk mendakwa mereka bertemu dengan seorang wanita tua di koridor. Dia tak buat apa-apa, cuma muncul tiba-tiba. Wajahnya kosong, pandangannya tajam menusuk kalbu. Dia hanya berdiri di situ, diam, membisu. Yang paling seram, bila kau kelipkan mata, puff, dia hilang, terus hilang dari pandangan. Seolah-olah tak pernah wujud. Ada yang cakap, itu mungkin roh ibu kepada seorang gadis bernama Nabila. Kononnya, roh ibunya masih di situ, menjaga banglo itu. Atau mungkin ada sesuatu yang lebih gelap. Mungkin dia bukan menjaga banglo, tapi menjaga sesuatu yang tertanam di dalamnya. Sebenarnya ada penjelasan dari sudut paranormal. Para penyiasat paranormal menggelar tempat seperti Villa Nabila sebagai hotspot tenaga negatif. Macam mana ia terjadi? Bayangkan, tragedi seperti kematian yang ganas, dendam yang tak terbalas, dan kesedihan yang melampau. Semua ini meninggalkan kesan tenaga yang sangat kuat. Tenaga ini tidak hilang begitu saja, malah ia kekal dan menarik entiti-entiti lain untuk datang. Lebih menakutkan, setiap kali ada orang yang datang dengan niat buruk, seperti nak men-challenge atau buat perkara tak elok, mereka sebenarnya sedang menambah lagi lapisan tenaga negatif di situ. Ia macam menyiram minyak ke dalam api. Jadi, makin ramailah yang datang, makin aktif tempat itu. Itulah sebabnya Villa Nabila terus menjadi bualan. Sampai hari ini, villa itu masih berdiri tegak, terbiar dan usang. Dengar sorita, pihak berkuasa dah pasang pagar, letak papan amaran, tapi orang masih kube nak masuk. Kononnya, pemilik asal dah banyak kali kube nak robohkan villa nih, tapi asyik tak jadi. Ada halangan yang pelik-pelik. Jentera tiba-tiba rosak, pekerja kena kemalangan aneh, macam ada sesuatu yang tak nak villa nih dirobohkan. Betulkah ada penunggu yang tak nak diganggu? Atau semua ini cuma cerita yang sengaja dibesar-besarkan untuk menakutkan kita? Mungkin Villa Nabila ini adalah satu peringatan yang tempat paling cantik pun boleh simpan sejarah yang paling gelap dan misteri. Apa pendapat Anda? Pernah tak Anda Kuba masuk Villa Nabila? Atau mungkin Anda ada kisah seram lain yang berlaku di Johor Bahru? Tinggalkan komen Anda di bawah. Saya nak sangat tahu cerita-cerita Anda. Kalau Anda suka video macam ni, jangan lupa tekan butang like, kongsikan dengan kawan-kawan Anda yang kaki seram, dan yang paling penting, subscribe ke channel ni untuk pengembaraan misteri kita yang seterusnya, sehingga kita berjumpa lagi sentiasa berhati-hati di mana Anda melangkah. Anda mungkin tak pernah bersendirian. Terima kasih kerana menonton.